khabar? Salam sejahtera. Yeah, khabar baik. Pertama sekali, Mira dan Sean mewakili tim daripada Z Production ini ucapkan ribuan terima kasih kepada Ampang Glasshouse kerana membenarkan kami shooting di sini for our ending scene. Yes, yes, yes. Untuk telemovie My Future Husband, thank you so much. Saya Amy Masura, saya nak bagi tahu anda semua kalau anda ada nak buat event ataupun party ke apa yang tak nak atau majlis yang tak nak dibuat di rumah, tapi ini dia tempat yang paling bersesuaian untuk dilakukan majlis-majlis, iaitu Ampang Glass House. Kita nak share dengan korang apa ada dekat sini selain men-shooting, selain bershooting kat sini, korang boleh buat apa lagi kat sini? Kat sini sebenarnya ada private space, so you guys boleh buat any kind of event. Kat event logis sekali tak boleh lah. Tapi sampai nak bertunang, nikah untuk 23 orang, birthday ke pun boleh buat juga kat sini. Birthday party, kat sini macam-macam dia punya facility. Yes, we have a big garden out here, rooftop garden untuk korang. Ada swimming pool lagi, nampak macam infinity pool. Private kitchen, PA system, projector ada. Bilik karaoke pun ada dekat belakang kita. Kalau kau nak book untuk karaoke saja pun boleh. Pun boleh. So paling best sebab Ampang Glasshouse tu dekat 15 minit saja daripada KL. Pokoknya bolehlah bersuka-suka dengan kawan-kawan. Apa-apa layari laman web dia tau. Ampangglasshouse.com ataupun Facebook. Bye. Bye. Take care.